السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم fil alamin innaka hamidum majid amma ba'd para pendengar yang dirahmati dan dikasihi sekalian kita masuk ayat ke-37 38 39 سوره فصلت اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن اياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن ان كنتم اياه تعبدون فان استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون ومن ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمهي الموتى إنه على كل شيء قدير Dan sebagian dari tanda-tanda kekuasaannya adalah malam, siang, matahari dan bulan. Janganlah bersujud kepada matahari dan jangan pula kepada bulan. Tapi bersujudlah kepada Allah yang menciptakannya jika kamu hanya kepadanya sahaja beribadah. Jika mereka menyombongkan diri, maka mereka malaikat yang ada di sisi Tuhanmu bertasbih kepadanya di malam dan siang hari. Setelah mereka tidak pernah jemu. Dan sebahagian dari tanda-tanda kekuasaannya bahawa kamu melihat bumi ini kering tandus. Maka bila kami turunkan air di atasnya, nescaya ia bergerak dan subur. Semuanya Tuhan yang menghidupkannya tentu dapat menghidupkan yang mati. Semuanya Dia Maha berkuasa atas segala sesuatu. Di sini Allah Subhanahu mengingatkan makhluk manusia tentang kekuasaannya yang agung dira lah Tuhan yang tidak ada tandingannya. Kalau kita belajar bahasa Arab ini dipanggil sebagai ataf. Ayat ini ma'tufah pada ayat yang lalu. Ayat yang mana? Ayat yang ke-9. Jauh di hadapan. Jadi tu ayat, a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Qul innakum takfuruna billadhi khalaqal arda fi yawmayn. Adakah kamu masih lagi kufur kepada Allah yang menciptakan bumi dalam dua hari? Entah saya uraikan dalam kuihan terdahulu. Maksudnya hari-hari penciptaan ini bukan hari yang kita nilai 24 jam itu. Karena hari ini very relative, satu benda mesti pernah relative. Kalau kita sebut Ahmad lahir pada hari Isnin, takkanlah dia lahir daripada pukul 12.30 malam sampai ke sampai 11.09 malam. Maksud sebahagian daripada malam, maka dia sebut sebahagian daripada hari. Jadi maksudnya di situ, bila menyatakan tentang hari, dia mempunyai banyak konteks dan hari di planet Pluto tentulah beza daripada hari di planet bumi sebagai contohnya jadi waktu yang dikehendaki oleh Allah ni hanya Allah yang tahu seperti yang telah kita huraikan dan yang telah hulu tuan-tuan boleh semak semula nota ataupun kuliah yang pernah saya sampaikan pada awal-awal dahulu jadi ataf kisah ini dengan kisah pada ayat yang ke-9 maknanya Allah menyebut tentang awalim tentang dalail infiradiyah Allah SWT dengan ilahiyahnya kekuasaannya yang mutlak menciptakannya semua jadi ini merupakan satu perubahan ataupun perpindahan daripada satu penjelasan kepada penjelasan yang lain. Dan menarik juga dia sebut dalam tafsir Al-Bahrul Muhit Alimah imam Abu Hayyan yang merupakan guru kepada pengarang Abdul durus Samin yang pernah saya bincangkan Samin Al-Halabi itu ni Alimah imam Abu Hayyan Afiruddin Muhammad bin Yusuf bin Ali dan tafsirnya Al-Bahrul Muhit mengatakan bila Allah telah pun menjelaskan walamma bayyana ta'ala anna ahsal al-a'mal wa aqwal huwa nadhir hadhihi al ad-da'wa ila Allah أردفه بذكر الدلائل العلوية والسفلية، وعلى قدرته الباهرة وحكمته البالغة وهجته القاطعة، فبدأ بذكر الفلكيات بالليل والنهار، Wahdah mazikr lahir, kila tanbihan ala an azulma mudmon wa nur wujud. Jadi gambaran yang dikemukakan di sini seolah macam selepas Allah menceritakan kewajipan manusia dan juga tata cara kehidupan, misali yang dikehendaki olehnya iaitu ketaatan kepada Allah dan bersabar dengan kelemahan manusia dan minta pertolongan daripada Allah terhadap syaitan. Ini semua adalah arahan daripada Allah memiliki langit dan bumi. umpamanya kalau kita buat persamaan, bandingan, walailahil ma'shalul a'la untuk bagi satu contoh mengwajib takrib untuk mudahkan anak-anak itu di rumah nampak dia bergaduh maka saya si pun melihat macam mana cara nak elak ini bergaduh je kerja ni maka saya si pun bawa keluar mai lah kita pergi jalan tengok Putrajaya, tengok laut tengok hutan yang cantik Allah ciptakan maka mengeluarkan mereka daripada persekitaran itu supaya melihat ni ayah nak kamu fikir besar nak jangan fikir kecil benda kecil-kecil nak -kecil. kamu bergaduh cuma kamu lihat ini dunia yang kamu perlu lihat pada masa akan datang kamu akan jadi pemimpin kamu jadi orang penting ayah nak kamu jadi doktor kamu jadi manusia berharga pada manusia kamu jadi orang penting dalam negara menjadi pemimpin dan sebagainya maka Allah Allah mengajak kita untuk merenungi satu hakikat kejadian yang luas seperti itu selepas menceritakan kepentingan untuk taat padanya. Dengar aku cakap ni. Yang bercakap dengan kamu ini memiliki segala ini. Maka kalau kamu nak jadi orang yang hebat, manusia yang aku kehendaki, orang yang cemerlang di sisi aku, kamu kena buka pandangan kamu seluas-luasnya. Lihat keliling kamu. Bagaimana penceritaan yang hebat yang Allah jadikan semua ini. Jadi ayat ini kalau kita masukkan dalam kelompok berkaitan lagi dengan ayat lalu ataupun dimaktuf kepada ayat ke-9 seperti yang saya terangkan ke kepada tuan-tuan. Jadi kalau dijadikan sebagai satu kelompok baru dia kembali bicara tentang kuasa Allah dan kaitannya dengan ayat ke-9 bagaimana perkara ini diingkari oleh kaum musyrikin. Padahal dialah yang menciptakan bumi dalam dua hari, memberkatinya, menciptakan langit dan bumi, kemudian buktikan betapa kuasa Allah membangkitkan manusia selepas kematiannya. Apa pun yang kita pilih kaitan ayat ini dengan ayat 9 ataupun dia satu bab yang baru, jumlah mustanafah, iaitu satu kisah baru yang dibawa oleh Allah Taala. Ia jelas mengingatkan kita tentang ke kuasaan Allah dengan objek yang jelas di langit yang dapat kita lihat di langit setiap malam kita merhatikannya jadi ayat ini bagaimana menyatakan dan di antara ayat-ayat antara tanda-tanda keesaan Allah dan kuasanya adalah malam dan siang matahari dan bulan jangan sujudlah kepada matahari jangan pula kepada bulan kerana keduanya merupakan makhluk ciptaan Allah penyebutan matahari lebih awal daripada bulan dalam bab takdim di sini hikmahnya kata para ulama tafsir adalah menunjukkan bahawa matahari itu yang sumber kepada cahaya bulan menumpang daripadanya dan malam dan siang itu malam lebih awal diciptakan Allah daripada siang sebelum adanya nur maka penyebutan mengikut kepada susunan di sini ada sebab-sebab yang dijelaskan jadi semua yang ada ni menyembah Allah SWT, jadi kalaulah mereka menyombongkan diri enggan bertasbih muji Allah enggan mengikuti tuntutan perintahnya dan derhaka kepada Allah maka engkau wahai Muhammad wahai nabi dan siapa pun tidak perlu kecewa kerana yang maha kuasa itu tidak perlu kepada mereka Allah yang menyuruh kamu menjalankan tanggungjawab dakwah ni wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para pengikut Muhammad sallallahu alaihi wasallam jangan putus asa terhadap manusia yang degil kerana kamu telah menjalankan tanggungjawab dan Allah yang memiliki segala-galanya tidak rugi sedikit pun mereka yang rugi di sisi Allah ni pula ada malaikat-malaikat sangat patuh kepadanya tak sesaat sedetik pun mereka menyombongkan diri mereka berada di sisi Allah setelah terus menerus bertasbih kepadanya menyucikan Allah SWT dan saya telah cerita kepada tuan-tuan peranan malaikat dalam kuliah-kuliah terdahulu kepada orang beriman dan kerja tanggungjawab yang diberikan oleh Allah kepada mereka kalau ayat yang lalu ayat ke-9 hingga 12 yang lalu telah diceritakan penceritaan dan bumi maka tadasah itu maka adalah lebih sesuai bila kita memahami huraian berkaitan langit bumi pada ayat ini tidak lagi dalam aspek penciptaannya sebagaimana ayat 9 hingga 12 selalu tapi sekarang menceritakan tentang fungsinya perjalanannya yang begitu teliti yang menunjukkan begitu kekuasaan Allah melakukan perkara tersebut ini yang menyuruh kamu atas perintah-perintah yang kita bincangkan panjang lebar sebelum ini ini yang menyuruh kamu dia yang memiliki keesaan dialah yang mengemudi mengendalikan semua ini berjalan tanpa ada kekacauan jadi masyarakat Arab dulu tidaklah menyembah matahari kata Syekh Tahir Ibn Ashur tafsirnya yang menyembahnya pada masa itu adalah sebahagian masyarakat di Yaman kita tahu dalam uh, kisah Ratu Balkis contohnya di Sabak nanti ada peluang kita bacalah surah yang berkaitan surah Sabak contohnya surah an naml jadi ini menunjukkan bahawa sejak daripada awal lagi dialog Quran konsentrasi Quran dalam dakwahnya bukan fokus kepada masyarakat Mekah sahaja bahkan Quran ini telah bersifat universal untuk disampaikan kepada manusia sejagat bahawa ayat ini telah diturunkan lebih awal sebagai satu prospek dakwah yang bakal dilakukan oleh penyambung kerja-kerja dakwah Islam selepas Nabi SAW. Jadi kalimah indarabbika, kalau kita belajar bahasa Arab, indarabbika di sisi Tuhanmu bukan dalam erti tempat tetapi merujuk kepada makam kepada kedudukan yang terhormat kita tidak tahu apa yang dimaksudkan dengan di sisi Tuhan yang terlintas dalam fikiran penjelasan kebanyakan para ulama mereka menyatakan itu malaikat dan boleh jadi ada sayang mereka yang kita tidak tahu siapa mereka bahawa mereka adalah malaikat dapat kita lihat dalam penjelasan di hujung surah Zumar sampai kepada ya wasiqalladzina taqaw rabbahum ila jannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwaabuha wa qalu salam tibtum fadkhul khalidin wa tara al malaikata hafin min hawli jadi menggambarkan bahawa kita fahami maksudnya inda rabbika ni para malaikat yang berada di sisi Allah berada di sisi itu memadai untuk kita menyatakan semikian saja tanpa diuraikan lanjut kerana ia membuka macam-macam telahan dan kesilapan faham untuk mengatakan bertempat dan sebagainya nanti memadai untuk kita faham bahawa Allah SWT mempunyai malaikat-malaikat yang peranannya berbagai-bagai yang telah kita uraikan sebelum ini kemudian lahu menyembahunlah. Di sini menunjukkan kepada kita bahawa berfungsi mengkhususkan tasbih itu hanya kepada Allah. Sedang ini maksudkan dengan al-laili wan-nahar, malam dan juga siang adalah setiap saat yang tidak pernah berhenti-henti. Jadi dapat kita fahami walaupun pendapat ni diterima mungkin kurang tepat kerana ayat itu ditujukan kepada manusia yang mengenal malam dengan siang. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, berganti malaikat waktu siang ya ta'al kabu alaikum malaikatun bilaili wa malaikatun bin-nahar." bertemu salat subuh dan asar yang pernah saya huraikan dan mereka naik Allah bertanya kepada mereka padahal Allah lebih mengetahui tentang manusia itu bagaimana kamu tinggalkan hamba-hambaku mereka menjawab kami tinggalkan mereka dalam keadaan salat wahai Tuhan kami tinggalkan mereka kami datang kepada mereka juga mereka dalam keadaan salat ini telah saya huraikan kepada tuan-tuan bagaimana maksud malam dan siang yang dikehendaki di sini maknanya tak berhenti-henti jadi penggunaan malam dan siang itu untuk memberi kepada kita satu kefahaman supaya dalam beribadah ini kita manusia punya kelemahan iaitu dia tidak boleh melakukan satu benda itu terus menerus maka penentuan had waktu ini adalah bagi memberikan kepada mereka nafas untuk merancang waktu-waktu ibadah selepas itu tanpa penat makanya bila berlaku penat dan rehat nanti sambung semula beribadah itu seolah begitu maksudnya kemudian ia Amun mereka ni tidak pernah merasa bosan masa ti ini mengisyaratkan kepada kita bahawa para malaikat dijadikan Allah SWT ini bahawa mereka ni melakukan bukan sekadar amal kalb hati ataupun lisan tapi juga ke ibadah yang bersifat badaniyah. Dan ini diperkuatkan pula dengan ayat daripada surah Al-Araf yang pernah saya tafsirkan satu masa dahulu ayat ke-206. Fa'uzbillahi minasyaitanir rajim innal ladzina 'inda rabbika la yastakbiruna 'an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Sungguhnya mereka yang berada di sisi Tuhanmu tidak pernah menyombongkan diri dalam menyembahnya. Dan mereka sentiasa menyucikannya dan hanya kepada-Nya mereka bersujud. Jadi ayat ini menggambarkan tiga sifat malaikat. Yang pertama, la yastakbirun, tidak angkuh. Yang kedua, wa iaitu bertasbih kepadanya. Dan telah saya uraikan kepada tuan-tuan perkataan yusabbihun ni perkataan sabaha, berenang, berarti berenang di satu tempat bila seorang itu terjun di satu point, berenang ke hadapan dia menjauhkan dirinya daripada tempat dia terjun itu. Maknanya maksud di situ secara majaznya menjauhkan Allah dari segala kekurangan. Itu asal usul perkataan ini seperti disebut oleh Al-Asfahani dalam tafsirnya Al-Mufradat. Yang ketiga, selalu sujud dan patuh pada Allah. Wallahu yasjudun. Mereka bersujud kepada Allah. Dan telah saya uraikan kuliah-kuliah terdahulu keimanan kita pada para malaikat bahawa kalangan para malaikat ni ada di kalangan mereka diciptakan Allah daripada awal ciptakan itu mereka rokok mereka sujud pada Allah belum selesai pada hala ribuan tahun mereka diciptakan sebagainya tugas menyampaikan wahyu sebagainya bau hujan sebagainya mengambil nyawa telah kita bincangkan sebagainya mencatat sebagainya bertanya mereka yang masuk dalam kubur mukar nakir jadi kepatuhan mereka ini maka ibadah lahir dari ibadah yang mereka lakukan itu lahir dari ketiadaan perasaan angkuh yang dibangun oleh dari sudut rohani dan juga jasmani dan berkaitan dengan hati yang suci beribadah kepada Allah SWT jadi sujud kata Abu Hayyan dan tafsirnya Bahru muhit, ialah satu ibadah yang bersifat jasmani yang mendekatkan diri hamba kepada Allah dia ibadah yang paling dekat kepada Allah akarabu ma yakun abdu ila rabbi kaunu jadi demikianlah kesimpulan yang kemukakan oleh pakar tafsir Abu Hayyan dalam Bahru muhit. ayat ini merupakan satu ayat sajadah hanya saja para ulama' beza pendapat berkaitan dengan tempat sujud di mana dilakukan Imam Malik berpendapat pada ayat ke-37 iaitu in kuntum iyahu inilah kalimah yang berkaitan langsung dengan perintah sujud manakala al Imam Syafi'i Abu Hanifah menurut sujud bagi mereka dilaksanakan selepas selesai membaca ayat ke-38 iaitu wahum la yas'amun ini semua adalah pendapat yang berteraskan kepada apa yang dinyatakan oleh para sahabat sebelum itu daripada Ibn Mas'ud contohnya daripada Sy. Umar dan juga Ali kalau Allah wajah insyaAllah saya akan huraikan perbezaan pendapat tempat tempat sujud ini yang timbul daripada zaman sahabat lagi sebenarnya wallahu alam wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam alhamdulillahirabbil alamin wa fikum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh